ya diri angin haba. Ya kon singa mal bajok ya uru phethanga saya dolong ba in English. Yang cina tak boleh tap nak kata yang ya kita tap nak kata ya po ya bolong malang ya cina yang bolong malang ini inga ni apa ni apa po bolong orang nam jago mo ya asal cina yang cina ya kangsi beri dengan ya po test mes kain token ya. Mandiran tes mes kain tu kena. Ini tebo di pinggang tikit. Tap nam tu kena. Sungguh. Dah dah dah. Ya bano ba tap nam ye na ni sukat tinga mo. Irang ani idling na. Yang ni bano tapau nun tapai nok sapa. Yang cingni tikit. Inun cinga tapah. Ya biapon ya ya ni atebo ya biap ya ya opposite ya nok ni opposite ya rang bathapinga ni bo dak pri thapinga ni atebo ya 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 bathapating hani bo ne yan thapating hani bo ya bini tikitar batta chimsei hazar sar chabunga sosni chet au nani tikitara hazar sar chabunga so chet au apsa apsan dina hundi siriar ah sa sijal dala ko manjok dei hazar gni re chag tham sosni gni. Ayah gemukan geni darah sama. Oh, geni punca. Gentang gentang. Halo. Ya. Mandi deh pak, njok niat deh. Ya orang untuk hendak nama ya kon. Ya nak tuk nak teman nak cuman nak sura. Ah khati ni ni bu ya. Ya ya ya. Siapa ademo? Ya ni bu ya ya ya. Ya nak tuk. Kamu nak cuman. Ya nu nak dua. Sabah sabah dari yang telah, manang telah, orang telah. Ya ni bu. Tu kita. Heta jinan orang rok. Yo ini bu nak tuk dah telah kau ni bu. Ya ni ada bu. Tarik bu banyak perlu lah. Nikat napa dong ah? Ya nak tu bangun ya tapi nak cok ya orang. Ya komuniti pandal ni kurai nak kita macam ni. Nuk cengin kau ni sana bu, nak tu kon, nuk kacau kon. Mungkin tinu. Ya ni bu. Mandir lagi halak aja. Dal dalah tunggu deh. Nuk cade. Wah, tu si nak barang deh nomor gen ya orang, tunggu aku nukrang. Di bon gen mon zaman ni sana bu.
yang on tipsnya mungkin. Ya, sekarang tahu di pernah minjok. Ini play nuk dengan apa dengan yang ada? Asyik tunin nama. Baniko. Hai. Kita topeng yang na, Malaysia kita topeng ni ayam topeng lah. Yang Malaysia kau bawa palazuk na biar pun. Ya, fishing rod ni tu kan? Ya, tengah tahu dia William Nagar fish no. Kami cakap ni mana, bodoh. Tengah tahu kami cakap ni jok. Dokanu nak pinjah tengah. Malik tang ni ada apa? Okay.